Ya. Aduh, nah bagus lagi. Bau 2 minggu duduk di negeri orang. Dah lemah kakak di negeri orang. Sagi bau kakak duduk di kucing. Loh kakak aneh-aneh ya kan kita. Ya rapi. Kita habong, bak kakak habong. Silah tau mbak kakak menogeng. Sama diri empun baru 2 lagi. Diam di sike. Lu nak ya nak ya. Oh, nak putih. Pemodah kita siotuk. Kalau kita tu nyangkut hame situ. Nih, pokoknya sen. Lah kerono. Nah, malu tu malah. Tekayo. Saya dah kerja lain. Ayo. Yeah. Tapi kami nak ucap ibu terima kasih. Kita orang suara sekawak. Sebab interview kami. Ya, kami. Iye, yeah. Ndak hati kita berinterview kami. Tu muka 3 orang tu datang mak kami tu. Poso kentak lalu tu. Orang budi jangan lupa naik gaji malu tu telah malu tu. Ya, cak cerita kami apa budi. Assalamualaikum.